dengan baja yang cukupnya dengan udara yang cukupnya maka lama kelamaan pokok tersebut akan tumbuh tumbuh ada tempoh masa pula tak semestinya tumbuh tu terus berbuah ada tempoh pula ada yang uh, cepat berbuahnya ada yang lambat berbuahnya uh, tapi uh, waliknya bila pokok tersebut tumbuh dalam keadaan terjaga segala keperluan pokok tersebut maka dia akan membuahkan hasil so hasil yang dikeluarkan oleh pokok itulah dinamakan samaratut tasawuf hasil buah daripada tasawuf Maka Allah Ta'ala kurniakan kepada manusia itu Kalau dalam kitab hakikat Qa'id Tasawuf Mula-mula sekali dia sebut berkenaan dengan Al-Hubbul Ilahi Kasih dan cinta Allah Ta'ala ha, Itu benda yang kita akan dapat Bila kita melalui jalan ini Maka manusia itu akan dapat cinta daripada Allah Ta'ala Di samping itu juga Bila mana Allah Ta'ala kasih Allah Ta'ala cinta Maka Allah Ta'ala akan kurniakan Anugerah kelebihan kepada manusia tersebut Maka anugerah itulah disebut dengan kasyaf Disebut dengan karama Disebut dengan pemberian-pemberian Daripada Allah Ta'ala kepada kekasihnya Jadi dalam pemberian ini Kadang-kadang ada orang yang uh, terbantu di sini perjalanan dia ataupun terhenti di sini perjalanan sebab tu dia nasihatkan dalam fasal yang ke-15 ni janganlah berharap diberi kasyaf dan karamah tengok syekh sebut bagi siapa pun yang hendak menempuh jalan menuju Allah Subhanahu wa taala hendaknya ia menjalankan amal ibadahnya dengan ikhlas kerana Allah semata-mata Tanpa berharap diberi karamah atau kashaf Karamah nama pun karamah Karamah ni maknanya kemuliaan Orang yang dapat tersebut adalah orang yang dimuliakan oleh Allah Ta'ala Tapi uh, Ada orang yang melalui jalan ini Matlamat dia untuk dapat benda ni Untuk dapat benda-benda yang uh, Khawarikul Adah dipanggil dalam agama kita ada beberapa jenis benda yang dipanggil dengan khawarifun lil adah perkara yang mencarikan adat ada empat jenis kalau tak silap saya yang yang baik dan ada dalam dua jenis ataupun tiga jenis yang dipanggil khawarikun lil adah juga tapi bagi orang-orang yang jahat ha. ada yang dinamakan dengan irhas Irhas ni satu perkara yang luar biasa Yang Allah Ta'ala berikan kepada Orang yang akan dibangkitkan menjadi Nabi dan Rasul Sebelum dia jadi, -jadi Nabi dan Rasul Perkara luar biasa duk berlaku dah pada dia Kalau baginda Nabi kita Maknanya kejatuhan kerajaan Rum dan Parsi Terpadamnya api yang besar yang jadi sembahan kepada agama pada masa tersebut itu di antara termasuk perkara yang irhasat dipanggil. Nabi pada waktu kecilnya ketika duduk dalam jagaan Halimatus Sa'diyah Sa laku peristiwa luar biasa Nabi dibelah dada dia beberapa kali. Itu di apa di antara perkara yang termasuk dalam irhas, perkara yang luar biasa. Nabi Allah Isa alaihi salam boleh bercakap dalam apa dalam keadaan dia masih bayi berada dalam buai saat ditanya engkau ni siapa Uh, maka dia mengatakan aku abdun aku abdullah uh, wa atani dan aku ini orang yang akan didatangi oleh oleh apa oleh wahyu daripada Allah taala uh, tu saat Nabi Isa alaihi berada dalam buayan lagi tapi Allah taala mengizinkan beliau untuk bertutur dan bercakap dengan bahasa yang boleh difahami oleh orang dewasa maka itu dipanggil irhas ada juga qawarikul adah ini benda yang berlaku selepas daripada dibangkit seseorang itu menjadi nabi dan rasul dan itu dinamakan mukjizat. Uh, mukjizat benda apa nama dia pun mukjizat tujuan dia didatangkan oleh Allah taala adalah untuk melemahkan uh, apa penentangan-penentangan yang datangnya daripada musuh yang datangnya daripada orang-orang kafir. Uh, maka dengan sebab itulah Sheikh uh, Ibrahim Abdul Baith menyebutkan mukjizat ini mesti ada penentangan dan mesti zahir pada pandangan manusia manusia mesti menentang apa perjuangan yang dibawa oleh nabi-nabi ataupun rasul-rasul tersebut dan mereka men, apa meminta supaya ditunjukkan bukti dan bukti itu mesti dilihat oleh orang-orang kafir tersebut sebab itu ada ulama mengatakan bahawa Isra' dan Mi'raj tidak termasuk dalam mukjizat bahkan dia termasuk dalam khasa'is itu termasuk dalam keistimewaan yang Allah Taala berikan kepada baginda Nabi Muhammad Dia tidak termasuk dalam mu'jizat kerana peristiwa tersebut tidak dilihat oleh orang kafir Quraisy peristiwa tersebut berlaku dalam keadaan manusia berada dalam keadaan tidur ataupun manusia berada di rumah masing-masing berbeza dengan peristiwa yang berlaku saat Nabi mengisyaratkan pada bulan di apa di di Masal Jabal Uh, apa di antara safa dan marwah tu ada jabal yang dipanggil jabal masaa. Uh, di situ nabi mengisyaratkan dengan tangannya maka bulan boleh dilihat terbelah dua bukan sekadar manusia yang berada di jazirah arab di kepulauan arab bahkan manusia yang berada jauh daripada kepulauan arab pun mereka pun masing-masing bercerita dan melihat keanehan tersebut dan mereka berbecak apa bercakap saat mereka datang bermusafir berniaga di bumi Makkah, bumi madinah jadi, uh, bila peristiwa tersebut dilihat oleh orang kafir uh, maka peristiwa tersebut tidak mampu didatangkan oleh orang kafir, maka per perbuatan tersebut dipanggil perbuatan mu'jizah, perbuatan yang melemahkan orang yang ingkar kepada dakwah yang dibawa oleh nabi-nabi dan rasul-rasul maka perbuatan tersebut uh, dipanggil sebagai mukjizat adapun hmm. kalau ia datang dalam keadaan tidak mencabar maka dia tidak dianggap sebagai mukjizat itu sebahagian daripada ulama menamakan demikian jadi banyaklah mukjizah yang berlaku kepada baginda Nabi, khusus Nabi apa khusus Nabi kita Muhammad, mukjizat yang ada pada nabi-nabi yang terdahulu daripada baginda Nabi Muhammad semuanya ada pada baginda Nabi Muhammad. Maksudnya segala mu'jizat yang Allah Ta'ala perlakukan kepada Nabi sebelum daripada beliau Semua mu'jizat tersebut ada pada baginda Nabi Muhammad Bahkan mu'jizat yang Allah Ta'ala datangkan kepada baginda Nabi Muhammad Lebih sempurna daripada mu'jizat yang ada pada Nabi sebelumnya Antaranya di antara mu'jizat Nabi Allah Isa AS Boleh menyembuhkan mata yang buta Ha, itu mukjizat Nabi Allah Isa AS. Saat orang yang buta datang bertemu dengan Nabi Allah Isa AS, maka disyaratkan, andai engkau nak celik, maka engkau mesti beriman kepadaku. Kan ku doakan pada Allah Ta'ala agar disembuhkan pandangan matamu. Maka, saat Nabi Isa berdoa pada Allah Ta'ala, maka mata manusia yang buta yang datang menemui baginda akan sembuh daripada buta tersebut. Itu satu mukjizat yang dilihat oleh orang-orang yang tak beriman kepada Nabi Allah Isa. Adapun baginda Nabi Muhammad lebih luar biasa lagi kehebatannya menyembuhkan buta ataupun penyakit tak nampak buta mata ni lebih hebat lagi berapa berbanding dengan mukjizat yang Allah Taala berikan kepada Nabi Allah Isa. Sebagaimana yang saya pernah sebut kisah bagaimana seorang sahabat yang menjadikan dirinya sebagai benteng mempertahankan Rasulullah daripada terkena panahan dalam peperangan sehingga sehingga kan panah tersebut kena pada biji mata dia ha? bila terkena pada biji mata tersebut sahabat tu nak mengeluarkan panah tersebut sehingga terkeluar biji mata tu sekali nak keluarkan panah terkeluar biji mata sekali terkulai di pipi bila terkulai di pipi para sahabat bawa bertemu dengan rasulullah maka rasulullah mengambil biji mata tadi Uh, maka Nabi meletakkan di mata tu balik. Maknanya mata tersebut dah terkeluar. Adapun Nabi Isa AS, mata tu dalam keadaan elok. Cuma tak nampak buta. Lalu didoakan oleh Nabi Allah Isa AS pada Allah. Lalu Allah Ta'ala mengembalikan penglihatan. Adapun yang datang kepada baginda Nabi, manusia yang datang pada baginda Nabi, matanya sudah terkeluar, sudah terkulai maknanya kalau kalau tak dimasukkan balik galibnya akan buta dan terus buta begitu tapi nabi bukan sekadar menyembuh menolak masuk mata tersebut bahkan mengembalikan dua yang nabi buat menolak masuk mata tersebut diletakkan ke dalam tempatnya yang asal kemudian nabi mendoakan apa mata tersebut supaya disembuhkan oleh Allah taala bahkan tuannya mengatakan bahawa mataku yang sebelah kanan ini lebih terang daripada mataku yang sebelah kiri daripada asal Huh? yang yang kanan tu kekal cerah sampailah ke hujung usia dia Uh, berbanding dengan yang kiri uh, itu di antara uh, mukjizat yang Allah Taala kurniakan kepada baginda Nabi banyaklah uh, mukjizat yang Allah Taala kurniakan kepada baginda Nabi saat peperangan tidak ada apa tidak ada makanan dalam peperangan khandaq, hanya ada apa hanya ada uh, seekor kambing disembelih oleh oleh sahabat apa oleh sahabat lalu dipanggil Rasulullah dengan uh, untuk datang uh, apa menjamu sedikit makanan yang ada lalu Nabi Uh, apa memanggil keseluruhan para sahabat dia seekor kambing yang hanya ada empat kaki uh, dan nabi ni apa sahabat tahu kegemaran Rasulullah ialah ziraq Nabi suka makan kaki kambing. Jadi, bila Nabi minta kaki kambing, dihidangkan di depan Rasulullah satu kaki kambing. Kemudian habis kambing, kaki kambing tersebut, Nabi minta lagi, dibawa lagi yang kedua. Kemudian Nabi minta lagi selepas habis, didatang kali yang ketiganya. Kemudian selepas habis yang ketiga, Nabi minta lagi, dibawa lagi yang keempatnya. Kemudian Nabi yang minta lagi yang keempat, datang yang kelimanya. Sehingga sahabat naik pelik. Sekor kambing ni ada berapa kaki ya Rasulullah? Ha, uh, sahabat pun keluar pun rasa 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 muskil. Aku sembelih hanya seekor kambing saja tapi rasanya keluar daripada periuk tadi dah lebih daripada empat kaki. Seekor kambing ni ada berapa kaki ya Rasulullah? Maka jawab Rasulullah, andai engkau tak bertanya apa yang aku suruh tadi, jawab dia, setiap kali engkau mengambil apa yang aku suruh, pasti engkau akan ambil kaki. Ha, maknanya Nabi sallallahu alaihi wasallam dikurniakan pada apa oleh Allah taala mukjizat memperbanyakkan makan ha, makanan yang sedikit boleh dimakan oleh oleh orang yang ramai. Nah ha, tu di antara mukjizat yang berlaku di hadapan apa para sahabat dan tidak mampu didatangkan oleh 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 musuh-musuh oleh oleh, ha, oleh oleh orang kafir. Baik. Yang ketiga ada istilah yang dipanggil dengan uh, karamah. Ha, karamah ni lah yang jadi tajuk kita sebab karamah ni tidak diberi kepada para nabi tapi diberi kepada para awliya illahi salihin. Diberi kepada orang-orang yang salih. Baik. Depan nanti kita tengok ada contoh-contoh dia. Kemudian yang keempat dinamakan dengan maunah. Maunah ni diberi kepada orang yang soleh, orang yang pertengahan solehnya. Macam tuan-tuan boleh jadi ada barang hilang, motor kena curi, akhirnya Allah Taala pertemukan balik. Itu hasil daripada kesolehan, kesolehan, amasoleh, keikhlasan yang kita buat. Mungkin Allah Taala pelihara kita daripada daripada kejahatan manusia yang jahat. Baik. Kemudian ada beberapa perkara yang dinamakan apa perkara yang khariqul lil adah perkara luar biasa tapi dia adalah perbuatan jahat uh, antaranya ialah sihir ha, uh, sihir ini termasuk dalam perkara yang luar biasa tetapi dia adalah perbuatan yang khianat uh, perbuatan yang jahat luar biasa dilakukan oleh ahli sihir tuan-tuan baca kisah uh, ahli sihir yang apa yang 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 melawan Nabi Allah Musa alaihi salam baik yang keenam, dinamakan dengan Al-Ihanah. Al-Ihanah ni diberikan kepada orang yang kufur pada Allah Ta'ala. Ha, dengan tujuan untuk lebih menghina dia. Ha, dia nak buat benda lain, berlaku benda lain. Antaranya, Musaylimatul Kadzab Yang mendakwa diri dia adalah Nabi. Ha? saat Nabi apa saat baginda Nabi menyapu kepalanya di kepala sabi di kepala kanak-kanak maka kata apa kata para sahabat kanak-kanak tersebut kekal kepalanya hitam tak beruban sampai kematian Uh, sampai kemati kepala kanak-kanak tersebut tak hitam apa tak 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 berubah kepalanya hasil daripada usapan tangan Nabi kepada kepala kanak-kanak tersebut. Adapun musailamahul kada bila dia mengusap kepala kanak-kanak kepala kanak-kanak tersebut akan jadi botak. Uh, itu perkara yang luar biasa berlaku, tapi dia berlaku bersalahan dengan apa yang Allah Taala perlakukan kepada para nabi yang sebenar dia berlaku satu penyakit ibarat kita penyakit kulit macam apa macam berkelomomong lah kok dia akan menyebabkan rambut tu makin lama makin luruh, makin lama makin luruh. last sekali apa botak balak tersebut uh, macam profesor-profesor tu uh, tak tumbuh rambut berkilat kepala ha, lagi lah daripada jauh nampak dah berkilat kepala uh, begitu juga Musailamatul Qadda Uh, saat baginda Nabi Uh, dijemput apa untuk untuk apa na nabi meludah ke dalam apa ke dalam perigi yang airnya masin air perigi tersebut masin Lalu nabi meludah apa di dalam perigi tersebut air yang yang asalnya masin jadi apa jadi tawar maknanya jadi macam air biasa tidak macam air laut lagi tapi musailamah Matul kadzab nak buat perkara yang sama ni dipanggil ihanah dibuat perkara yang sama dibuat oleh baginda nabi bila dia meludah dalam perigi air perigi itu jadi kering ah ha, itu dipanggil al-ihanah ah ha, perkara yang menghina orang yang kufur kepada Allah taala luar biasa juga ada yang dinamakan dengan istidraj ya ha, istidraj ha, istidraj ni satu benda yang luar biasa juga Allah taala berikan kepada orang yang tidak semestinya orang tersebut kafir kadang-kadang diberikan kepada kepada kita tapi pemberian tersebut atas jalan menyebabkan orang tersebut makin lama makin jauh daripada Allah taala ha, diberikan kekayaan diberikan kemasyhuran diberikan kesihatan orang lain berusia 80 90 tahun macam-macam penyakit dia 90 tahun segar bugar Elok-elok sihat wal afiat akal pun cerdah lagi tapi kesihatan yang Allah Taala berikan kepada dia tidak membawa dia kepada Allah Taala tapi membawa dia makin jauh makin jauh makin jauh pada Allah Taala. Ah ha, dipanggil istidraj dipanggil ah ha? istidraj nabi apa Firaun gitu juga Allah Taala berikan kepada dia istidraj boleh mengarahkan sungai Nil ke hulu ke hilir mengikut arahan dia tetapi apa yang diberikan kepada dia perkara yang luar biasa tersebut menyebabkan dia semakin jauh semakin jauh sehingga dia mengaku akulah tuhan Uh, akulah Tuhan yang menguasai alam ini uh, Fir'aun. Um. Begitulah orang yang diberi istidraj ni Boleh jadi kita na'udzubillah diberi istidraj Makin apa? Makin Makin apa? Murah rezeki kita Makin jauh kita daripada Allah Ta'ala Makin diberi kesihatan, makin apa? Makin kita tidak beribadat pada Allah Ta'ala uh, Boleh jadi jalan itu jalan istidraj Na'udzubillah uh, Minta jauh daripada Allah Ta'ala Jadi istidraj ni dipanggil Ada ulama' mentarifkan, mendefinisikan istidraj ni kumunul mihnah fil minnah tersembunyinya ujian daripada Allah Ta'ala dalam bentuk pemberian Allah Ta'ala beri pada kita apa yang kita nak kita nak anak-anak berjaya Allah Ta'ala bagi berjaya-berjaya hebat-hebat pula tu tapi tak makin apa kita tak makin bersyukur pun pada Allah Ha, makin sombong, makin apa, makin angkuh kita dengan Allah Ta'ala. Kita nak kita sihat, dia beri sihat. Tak pernah ada penyakit kita. Sedap kita bercerita pada orang pun, oh saya umur 80, tak ada penyakit orang kita. Tapi masjid tak pernah kena ibadat pun tak cukup kadang-kadang beribadat pada Allah Taala tu dipanggil istidraj kumunul mihnah fil minnah tersembunyinya ujian Allah Taala dalam anugerah dalam pemberian baik tu lebih kurang dalam 5 6 7 8 perkara yang termasuk dalam khariqul lil adah salah satu daripadanya lah. yang disebut dalam fasal yang ke-15 ni itu karamah dan juga kasyaf baik bagi siapa pun yang hendak menempuh jalan menuju Allah taala kata syekh hendaklah ia menjalankan amal ibadahnya dengan ikhlas kerana Allah semata tanpa berharap diberi karamah atau kasyaf sebab karamah dan kafrah ni masih makhluk Karamah dan kasyaf ni adalah masih termasuk dalam lingkungan makhluk. Andai kita ada. Sebab tu Al-Imamul Junaid. Al-Imamul Junaid Al-Baghdadi. Orang tanya pada dia. Adakah wali ni adalah orang yang boleh terbang di udara? Lalu jawab Al-Imamul Junaid. Dia kata burung boleh terbang di udara Al-Ghurab. Ghurab dia kata burung gagak. Dia kata boleh terbang di udara juga. Sama lah kalau wali ni boleh terbang di udara. Supaya dengan burung eh. Burung boleh terbang di udara juga uh, Maka orang tanya lagi Adakah wali ni orang yang boleh berjalan di atas air Maka kata Alimamul Junaid Dia kata uh, Kalau kalau wali ni orang yang boleh berjalan di atas air Dia kata kalau begitu ikan boleh berjalan atas air uh, Itik boleh duduk atas air berjalan Dia tak tenggelam, dia tak berenang dia Tapi akhirnya ikan tersebut jadi bangkai Bangkai dia dimakan Apa ertinya dia dah Uh, maka orang tanya lagi, adakah wali ni orang yang boleh menghimpunkan Masyrik dan Maghrib, Timur dan Barat? Maknanya Allah Ta'ala boleh, boleh umpamanya melipat bumi ini menjadi dekat. Bumi Masyrik dan Maghrib ni jadi dekat pada dia. Sekejap dia boleh berada di Masyrik, sekejap dia boleh berada di Maghrib. Kata Al Imamul Junaid, kalau begitu dia kata, Iblis pun boleh menghimpunkan Timur dan Barat. Ha? boleh pergi dalam dalam apa dalam tempoh yang sekejap saja di antara timur dan barat. Ha, sebab tu kata Imam Al-Junaid, wali ini ialah orang yang Allah Taala berikan kepadanya istiqamah berada di atas jalan baginda Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Itu ha, orang yang diberi karamah orang yang diberi istiqamah ha, sebab tu sebaik-baik karamah ialah al-istiqamah yang ulama-ulama sebut baik jadi andai andai kita beramal ibadat berzikir pada Allah taala kerana nak mendapat karamah nak dapat kasyaf maka kita masih termasuk dalam kalangan orang yang belum betul-betul ikhlas Ah, sebab apa? Sebab mengharap apa apa nak kepada kurnia. Maka kurnia ini termasuk daripada kalangan makhluk lagi. Macam orang nak pada pahala ah. Nak pada pahala, nak pada syurga Itu masih makhluk lagi Pahala makhluk Bukan sebab pahala tu menyebabkan kita boleh boleh boleh, boleh masuk syurga ah, Bukan dengan sebab kita masuk syurga itulah Maka kita menikmati niatnya Tidak Allah Ta'ala boleh ya? Boleh saja kalau Allah Ta'ala nak kita duduk dalam neraka tapi merasa ini yang syurga. Boleh tak? Boleh. Nabi Allah Ibrahim AS kan dicampur oleh Allah Ta'ala duduk dalam api. sifat api itu kan membakar, memautkan orang yang masuk dalam api. Tapi api dirasa nyaman oleh apa oleh Nabi Allah Ibrahim AS dirasa aman, dirasa nyaman pula, dirasa apa? dirasa tak tak ta memudaratkan dirinya. Sebab tu saya kata beribadat kerana syurga, masih kerana makhluk. Karena syurga itu masih masih merupakan ciptaan daripada Allah Ta'ala. Selain daripada Allah, dia adalah makhluk. Maka manusia nak pada syurga. Masih ada ada dalam hatinya nak pada makhluk. Manusia nak kepada pahala. Masih mengharapkan makhluk. Sebab dia termasuk dalam pemberian-pemberian daripada Allah. Sebab tu orang yang betul-betul ikhlas, dia beribadat, buat taat pada Allah. Tak ada yang lain yang dicari kecuali Allah. Itu yang disebut oleh Rabi'atul Adawiyah. Abad tuka, dia kata, Ma abad tuka khaufan min narik. Dia kata, aku tak beribadat kepada engkau. Bukan apa, tidak tidak kerana aku takut pada neraka. Kerana neraka tidak mampu untuk membakar tubuhku, andai engkau tidak mengizinkan neraka untuk membakar. Neraka tidak mampu untuk untuk menyentuh walau seurat bulu roma yang ada di tubuh manusia andai kau tidak mengizinkannya sebagaimana berlaku kepada Nabi Allah Ibrahim sebagaimana pisau tidak mampu untuk memelukakan walau sedikit daripada kulit Nabi Allah Ismail alaihi Ha, sebab dia masih merupakan makhluk sebab tu nak kata uh, Rabi'atul al-Adawiyah ma'abtuka khaufan min narika wa la tam'an fi jannatik tidak juga aku beribadah kerana aku tamak nak masuk syurga kerana syurga itu Allah Taala boleh jadikan dia rasanya macam neraka zahir yang kala syurga sebagaimana tuan-tuan baca dalam hadis fitan di akhir zaman nanti dajjal saat dia datang syurga yang ada yang dipaparkan oleh dajjal itu adalah neraka kita duduk macam dalam syurga, mewahnya, seronoknya, tapi itu adalah neraka di sisi Allah Taala ataupun yang yang sebenarnya pada hakikatnya itu adalah neraka. Yang neraka yang dibawa oleh dajal itu adalah syurga. Ha, maka orang yang apa kata kata Rabiatul Adawiyah, adapun aku beribadat kepada engkau bukan kerana keduanya tetapi aku beribadat kerana engkaulah zat yang patut diibadati. Ha, sebab tu Allah Ta'ala menyebut dalam hadis kursi Andai aku tidak menjadikan syurga Adakah aku tidak layak untuk diibadati? Andai aku tak menjadikan syurga Adakah aku tidak patut dan tidak layak untuk diibadati? Jawabnya tidak Andai engkau tak menjadikan syurga pun Tak menjadikan pahala sekalipun Engkau sepatutnya diibadati Sebab engkau menjadikan kita pun sudah cukup Untuk kita beribadat pada Allah Ta'ala Engkau men mengadakan nikmatul ijad. Ni bukan nikmat yang yang apa nikmat yang ni Allah Taala beri kepada mak dan ayah kita. Nikmat mewujudkan kita, nikmat mengadakan kita ni bukan nikmat ni yang Allah Taala berikan. Apa oh, independent pada mak dan ayah. Maknanya tak bergantung mak dan ayah ni kepada Allah Taala. Dialah yang mengadakan kita Lahir kita di dunia disebabkan oleh mak dan ayah Tak bergantung dengan Allah Ta'ala Tidak Yang mengadakan kita ialah Allah melalui ibu dan ayah So ni'matul ijad itu ni'mat mengadakan kita tu adalah ni'mat daripada Allah semata-mata Atas ni'mat itu sudah cukup untuk kita beribadat pada Allah Ta'ala Apatah lagi bukan setakat ni'matul ijad Allah Ta'ala berikan kepada ni'matul imdad Selepas dia wujudkan kita, dia bagi pula apa yang, yang yang kita perlu untuk meneruskan kehidupan ini. Maka dia jadikan khalaqalakum khalaf, fil ardi jamia, dijadikan untuk kamu segala yang ada di bumi ini, segala keperluan manusia untuk jadi khalifah di bumi, beribadat di bumi ini Allah Taala lengkapkan semua sekali melalui orang ini orang ni orang ni orang ni orang ni semua sekali itu Allah Taala jadikan untuk melayakkan kita mengabdikan diri pada Allah Taala sebab tu uh, kasyaf dan karamah ni adalah satu pemberian daripada Allah taala dalam bentuk kemuliaan tapi andai kita terhenti di sini uh, maka kita masih terhenti di makhluk ciptaan Allah taala tak sampai juga pada pada zat yang sebenar-benarnya sepatutnya kita beribadat. Ha sebab tu dia dia larang kita daripada berharap untuk mendapat kasyaf dan juga karamah. Ha tapi kalau andai Allah Taala bagi ah, tak ada masalah terima ha, anugerah daripada daripada Allah Taala. Baik.